Selamat petang puan-puan, saya Inani dan juga Puan Nadia. Kami adalah ahli perwakilan di Kedutaan Besar Malaysia di Bangkok. Pada petang ini, kami akan menunjukkan cara-cara untuk memukil buah-buahan. Tapi pada hari ini, kami hanya ada buah jambu batu. Sebelum ini, saya pernah buat juga mengukir buah apple, tapi agak sukar. Jadi kita akan memulakan dengan jambu lah. Okay. Sebagai permulaan. Selain buah jambu, benda paling penting dalam proses pengukiran buah kita adalah pisau. Carving knife. Pisau pengukir buah-buahan dan juga air sejuk yang tambah garam, sedikit garam. Sebab bila kita ukir, kita habis ukir, kita perlu masukkan buah yang kita ukir di dalam air yang diletakkan garam agar ia tidak lebam. Prevent oxidization. Jadi step pertama, kita ambil buah jambu kita dan kita potong macam ni. Okey. Satu buah jambu ni kita boleh potong tengah, and then saya tunjukkan potong tengah macam ni. Hati-hati dengan pisau. Ini agak tajam. Satu per dua daripada buah jambu tu kita boleh potong empat. Okay. Jangan terlalu besar, jangan terlalu kecil lah. Satu. Kita agak-agak lah ya. Dia besar, dia kecil tu dia sama lah kan. Okay. Ini proses pertama, potong buah. Lepas tu, kita buanglah biji ni. Okey. Oops. Biji. Okey. Di bahagian ni kita kemaskan ya, dia jadi bentuk bulat. Okey, macam ni. Yang ni bolehlah macam tajam macam ni kan. Ada dua dua sudut lah, yang bulat dan juga yang tajam macam ni. Okey, ini proses pertama kita potong buah. Okey, seterusnya tangan yang jari ketiga ni kita letak macam ni. Okey. Setak ni dan ni. So dia macam ni. Untuk menyenangkan proses pengukiran buah jambu kita. Konek biasa ke? Sebenarnya ni first time nak ukir buah. Okey, jadi kita pun sama-sama belajar lah kan. Sebab saya pun baru je berjinak-jinak dalam seni ukiran buah-buahan ni. Okey, dan yang tajam di bawah. Kita buat line. Okey, make sure pegang betul eh. Pisau ni. Okay. Kita toreh buah ni sampai ke bawah. Ini line pertama. Lepas tu, satu lagi line. Jangan besar dan jangan kecil. Agak-agak. Okay, Puan nak cuba. Lepas tu, kita buat satu lagi line. Kat sini. Kita buat satu lagi.
tahu di Thailand ni sangat common lah, sangat biasa kalau kita nampak hidangan buah-buahan tempatan mereka ni dihidang dengan dihiaskan macam ni lah. So it's a very common sight here in Thailand. Buah-buahan dia mesti dihias dengan cantik. So bila dia ukir cantik-cantik, letak cantik-cantik, kita pun rasa macam berselera sangat nak makan kan. Jadi kejadiannya macam ni. Ha. Alright. Step seterusnya. Okey, pegang pisau tu. And then pegang dia 45 degrees. Okey, macam ni. And then kita okay, ketau pula tangan saya. Okey. So, you ambil dari sini. You macam buat macam daun tau. Dua. Lepas tu, kita ambil sampai kena candle tu ke? Ya. Hati-hati dengan pisau eh. Tajam ni. Macam baru berjinak-jinak ni, dia kena banyak buat. Kan, kena praktis lah. Orang cakap praktis make perfect. Bahagian sebelah sini. So kita habiskan di sebelah sini pula. Okay. Sama je konsep dia di sebelah sini pun. So kita ambil macam ni. Lepas ni. Okay. Jadi dah keseluruhan buah ni kita dah buat. Satu lagi proses. Ada lagi. Okay. Sebab kita nak jadikan macam kelopak ni. Kan? Yang hujung-hujung ni kan? Jadi kita kena kita kena belah jugalah di hujung-hujung ni juga. Ada cara dia juga. Ini kalau nak bagi ranking kesusahan, difficulty, okay. I boleh rank dia sebagai 5 lah. Tak susah sangat dan tak senang dan sangat. Tak senang sangat. Tapi pisau ni bagus lah, tajam. So kita nak ukir yang bahagian tepi tu, kita sikit je. Kita masuk dalam, kita keluarkan sikit. Macam tu je. Sikit je. Sebab kita nak dapatkan bentuk daun tu kan? Sikit je.
Lepas tu macam saya cakap tadi, kita kena masukkan dalam air dan diletakkan garam untuk elakkan dia lebam. Okay. So hasil ukiran kita ni yang telah saya ukir sebentar tadi. Macam ni. Kita boleh buat dengan apple. Macam ni. Apple dia agak susah sebab dia agak keras, tapi boleh. Dengan usaha, ketekunan, kreativiti, puan-puan boleh untuk mengukir buah-buahan. Sekian, terima kasih. Selamat mencuba.